Lebih dahulu saya mengucapkan tahniah, terima kasih kepada Menteri Perpaduan dan juga Ahli Parlimen Tanjung Piai, Timbalan Menteri Datuk Seri Dr. Vijay Singh kerana membantu untuk masyarakat India ialah barang bakul makanan mitra kepada semua masyarakat India Parlimen Tanjung Piai. Banyak bantulah, bantu kepada penduduk-penduduk kawasan Pakan Nanas, ialah kaum India yang mana yang kaum orang yang miskin, susah, OKU semua dapat juga terima bantuan ini. Saya mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Dato' Halimah selaku Menteri Perpaduan Negara kerana telah sudi berbesar hati memberi sumbangan kepada masyarakat India di kawasan saya. Dan saya nampak dalam COVID-19 ini memang program ini adalah satu program yang agak baik. Dalam masa ini kami memberi sumbangan bakul makanan sepanjang masa. Jadi tambahan dengan adanya bakul makanan daripada Kementerian Perpaduan Negara, maka ia dapat memperkasakan dan memberi bantuan yang lebih kepada masyarakat India. Jadi inilah Kerajaan Keluarga Malaysia yang sentiasa mengambil berat kepada rakyat, terutama dalam COVID-19 ini.